A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum dan selamat salam satu Malaysia. Ya, sebenarnya rakaman ini saya buat ketika pada hari Jumaat petang, selepas solat Jumaat tadi. Saya rasa saya mempunyai banyak masa pada waktu petang ini ya. Jadi saya rasa kita sambung belajar lah ya, berkaitan dengan seni visual. Kita sambung ke topik yang kedua pula, yang lebih mendalam, itu berkaitan apakah peranan seni visual dari aspek psikologi, iaitu dalaman kita, dan apakah pula peranan atau fungsi seni visual dari aspek sosiologi. Kita cuba dapatkan kedua-dua petang ni. Saya cuba gunakan bahasa yang semudah mungkin, seringkas mungkin, agar senang faham ya. Jika anda tidak faham, boleh saja typekan soalan di ruangan komen ya, nanti saya cuba jawab. Okey, kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, peranan yang pertama kita menampak pada petang ini ialah peranan seni visual dari aspek psikologi. Okey, ingat ya, psikologi berkaitan dengan dalaman ya, dalaman, interaksi dalaman kita yang berlaku di dalam diri kita sahaja ya, tidak berkaitan dengan orang lain. Okey, dalam seni visual, apakah peranan ataupun kesan seni visual terhadap psikologi kita ya? Melalui seni visual akan memberi peranan kesan kepada psikologi kita dari beberapa aspek ya. Pertama, kemampuan kita kemampuan untuk mencipta ya. Dan melalui seni visual juga telah membuatkan kita lebih imajinatif. Maknanya kita ni lebih berimajinasi, lebih boleh memikirkan sesuatu yang lebih ya. Dan kita juga mempelajari kemahiran baru. Kemahiran baru yang sebelum ini kita tidak miliki ya. Jadi melalui ketiga-tiga ini akhirnya kita akan menjana idea-idea baru. Kita akan menjana idea-idea yang baru. Kadang-kadang kawan kita pun terkejut, di mana kau dapat idea ni? Ya, menjana idea-idea baru. Jadi kalau keluar soalan, apakah peranan seni visual dari aspek psikologi ya, dan maka kamu pilihlah jawapan ini ya. Itu melalui seni visual ya, dia akan memberi kesan kepada psikologi dari aspek kemampuan kita untuk mencipta, untuk berimajinasi, memikirkan sesuatu yang lebih di luar kebiasaan kita ya, daripada kita punya ruang lingkup yang biasa. Kita juga melalui seni visual juga kita mempelajari kemahiran yang baru, dan akhirnya kesemua ini akan menjana idea-idea baru ya, menjana idea-idea baru dalam kita punya kehidupan kita. Okey, selesai yang pertama. Sekarang kita yang beralih kepada yang kedua pula. Yang kedua pula, peranan seni visual
akan mempengaruhi mempengaruhi kita di aspek emosi. Ya, emosi dalaman kita. Ya, dia akan mempengaruhi emosi kita. Okey. Melalui seni visual, kita akan lebih mudah merasakan dan menyatakan. Merasakan, biar warna biru lah ya. Mudah merasakan dan menyatakan. Emosi kita. Okey, yang kedua, kita melalui seni visual kita dapat salurkan KAN emosi kita melalui tak nak padam pula. Saya nak padam dah. Okey, melalui kaedah yang betul ataupun media yang betul. Maknanya kita lebih bijak lah setelah mempelajari seni visual. Kita lebih bijak dari aspek psikologi dan juga dari aspek emosi. Ya, seni visual telah membangkitkan atau mempermudahkan kita merasakan sesuatu, dan juga kita dapat menyatakan emosi kita melalui seni visual juga. Ya, kita salurkan emosi menggunakan media yang betul. Okey, peranan yang ketiga pula, saya padam. Okey, peranan yang ketiga, peran ketiga ialah sensitivity. Sensitivity. Okey, saya gunakan balik hijau tadi tu. Mana hijau? Okey. Melalui pembelajaran tentang seni visual, kita lebih peka. Bukan peka ya, saya ulang lagi perkataan peka. Peka ni apa? Dia lebih mudah atau lebih cepat merasakan sesuatu. Ya, maknanya peka ni cepat merasakan atau cepat bertindak balas. Ya, selain itu, kita lebih sedar. Bila kita sensitif melalui seni visual, kita sensitif dengan apa yang berlaku, perasaan yang berlaku, dan kita sensitif juga dengan apa yang ada di sekitar kita. Maksudnya kita peka kepada, selain daripada emosi, kita peka juga dengan keadaan persekitaran kita. Keadaan persekitaran. Keadaan persekitaran kita. Ya, kalau kita nampak dulu-dululah masa kamu muda, macam saya muda pun dulu, kita pergi ke taman-taman macam Taman Bukit Tawau ataupun Balong River ataupun pantai ataupun hutan-hutan simpan ada air terjun. Ya,
Tetapi kita datang di sana, kita tidak merangsang sensitivity kita. Kita datang bawa musik yang kuat, bawa gitar, bawa radio yang besar-besar, bising. Kita tidak merasakan betapa indahnya alam, bunyi-bunyian, flora dan fauna yang disediakan Tuhan untuk menghibur diri kita. Jadi kita kurang sensitif pada ketika itu. Jadi setelah kita mempelajari seni visual ini, kita menjadi lebih sensitif. Kita lebih sensitif dengan apa yang berlaku di sekitaran kita. Okey. Jadi seni visual ini telah melatih kita untuk lebih menghayati, menghayati. Lebih menghayati dengan keadaan sekeliling kita. Jadi seni visual ini sangat baik, mempunyai fungsi yang sangat baik. Kalau sebelum ini kita seorang yang kasar, seseorang yang tidak peduli, melalui seni visual kita menjadi peka, menjadi peka ataupun sensitif dengan apa yang berlaku di sekeliling kita. Perasaan orang, apa perasaan orang di sekeliling kita, keadaan persekitaran kita, keadaan persekitaran kita. Kita lebih menghayati keadaan. Mana kita lebih bijak mengadaptasi persekitaran kita. Kita bukan lagi seseorang yang sombong, seseorang yang tidak peduli, tapi kita lebih sensitif dengan keadaan apa yang berlaku di sekitar kita. Seterusnya, kesan psikologi yang seterusnya, yang keempat, yang terakhir, yaitu daripada ekspresi kita. Ekspresi. Ekspresi kita. Ekspresi bermakna apabila kita mempelajari seni visual, kita akan lebih bijak. Bijak apa tu? Mengekspres atau menyatakan perasaan kita. Menyatakan perasaan, idea, dan pandangan kita lah. Idea, pandangan kita. Jadi kita bukan lagi seseorang yang diam dan menerima saja, tapi kita menjadi seseorang yang berupaya mengekspres apa yang kita rasa, apa idea kita, apa pandangan kita, Dan selain daripada bijak mengekspreskan gitu semua, kita juga bijak memilih media. Bijak memilih media yang sesuai. Media, ataupun media ni seperti wacana, ataupun pentas, ataupun ruangan, ataupun kaedah, kaedah yang sesuai untuk menyatakan, untuk mengekspres, untuk menyatakan idea kita, ataupun kita punya emosi kita tadi tu. Jadi itulah kebaikan seni visual terhadap kita punya diri kita, terhadap terhadap diri kita. Dia sangat-sangat baik, dan kita dapat menyatakan dengan baik. Dan bagaimana menghafal? Saya tunjukkan cara menghafal peranan tadi itu, Saya gunakan warna yang lain, warna oranye. Okey. Peranan psikologi. Peranan seni visual dari aspek psikologi. Ingat balik apa 4 perkara tu? Senang saja mau ingat. Sangat senang untuk mengingat ya. Okey, yang pertama dia punya singkatan dia ialah kalau orang Bugis sebut kese ataupun dalam sebutan biasa kese.
ke se, ya. Saya tuliskan di sini ke se. Ke se. Apa ke se tu? Ada orang sepanggil ke se. Terpulanglah ya. Ikutlah. Okey, ke se itu ialah creativity. Okey, creativity ini emosi. Ini sensitivity. Dan ini ekspresi. Okey, jadi seni visual ini sangat-sangat penting dan mempunyai peranan-peranannya terhadap diri kita, terhadap orang lain, ya. Jadi seni visual ada peranan dari aspek psikologi, ya, iaitu kese. Ingat perkataan ini, KESE, kese. Creativity, emosi, sensitivity dan ekspresi. Okey, setelah kita ingat kata poin dia untuk mengingat peranan peranan psikologi ini, kita lihat pula kata kunci untuk keempat-empat ini. Creativity ialah idea baru. Iya, idea baru. Apa maksud emosi di sini? Ya, apa maksudnya di sini? Emosi. Okey, kita lupa yang senang ingat sikit. Sensitivity. Dia punya kata kunci ialah peka. Peka ataupun cepat merasakan sesuatu. Ekspresi apa? Penyataan ataupun luahan, ya, luahan di sini. Luahan dengan media yang betul. Jadi yang terakhir dari emosi pula. Emosi apa? Apa kata kunci untuk emosi? Okey. Cepat merasakan sesuatu, kemudian membangkitkan perasaan, dan juga kita dapat menyatakan emosi, salurkan emosi kita dengan betul. Salurkan dengan betul dengan betul. Itulah pemulanya, mudah untuk mengingat apakah peranan psikologi dalam seni visual. Apakah peranan seni visual dalam aspek psikologi? Ingat dia punya kata kunci kese. Okey, mudah kan? Okey, kita sambung sebentar lagi berkaitan pula dengan apakah peranan seni visual dari aspek sosiologi. Okey, sebentar, saya rest sekejap. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ya, sebenarnya rakaman ini saya buat ketika pada hari Jumaat petang, selepas solat Jumaat tadi. Saya rasa saya mempunyai banyak masa pada waktu petang ini, ya. Jadi saya rasa kita sambung belajar lah, ya, berkaitan dengan seni visual. Kita sambung ke topik yang kedua pula, yang lebih mendalam, itu berkaitan apakah peranan seni visual dari aspek psikologi, iaitu dalaman kita, dan apakah pula peranan atau fungsi seni visual dari aspek sosiologi. Kita cuba dapatkan kedua-dua petang ni. Saya cuba gunakan bahasa yang semudah mungkin, seringkas mungkin, agar senang faham. Ya, jika anda tidak faham, boleh saja typekan soalan di ruangan komen, ya. Nanti saya cuba jawab.
Okey, kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, peranan yang pertama kita menampak pada petang ini ialah peranan seni visual dari aspek psikologi. Okey. Ingat ya, psikologi berkaitan dengan dalaman. Ya, dalaman, interaksi dalaman kita yang berlaku di dalam diri kita sahaja. Ya, tidak berkaitan dengan orang lain. Okey. Dalam seni visual, apakah peranan ataupun kesan seni visual terhadap psikologi kita? Ya, melalui seni visual akan memberi peranan kesan kepada psikologi kita dari beberapa aspek ya. Ya, pertama kemampuan kita. Ya, kemampuan untuk mencipta. Ya. Dan melalui seni visual juga telah membuatkan kita lebih imajinatif. Maknanya kita ni lebih berimajinasi, lebih boleh memikirkan sesuatu yang lebih, ya. Dan kita juga mempelajari kemahiran. Kemahiran baru. Kemahiran baru yang sebelum ini kita tidak miliki ya. Jadi melalui ketiga-tiga ini akhirnya kita akan menjana idea-idea baru. Kita akan menjana idea-idea yang baru. Kadang-kadang kawan kita pun terkejut, di mana kau dapat idea ni? Ya, menjana idea-idea baru. Jadi kalau keluar soalan, apakah peranan seni visual dari aspek psikologi? Ya, dan maka kamu pilihlah jawapan ini. Ya, itu melalui seni visual, ya, dia akan memberi kesan kepada psikologi dari aspek kemampuan kita untuk mencipta, untuk berimajinasi, memikirkan sesuatu yang lebih di luar kebiasaan kita ya, daripada kita punya ruang lingkup yang biasa. Kita juga melalui seni visual juga kita mempelajari kemahiran yang baru, dan akhirnya kesemua ini akan menjana idea-idea baru, ya, menjana idea-idea baru, menjana idea-idea baru dalam kita punya kehidupan kita. Okey, selesai yang pertama. Sekarang kita yang beralih kepada yang kedua pula. Yang kedua pula, peranan seni visual akan mempengaruhi kita di aspek emosi. Ya, emosi dalaman kita. Ya, dia akan mempengaruhi emosi kita. Okey. Melalui seni visual kita akan lebih mudah merasakan dan menyatakan. Merasakan, biar warna biru lah ya. Mudah merasakan dan menyatakan. Emosi kita. Okey, yang kedua, kita melalui seni visual kita dapat salurkan KAN
emosi kita melalui tak nak padam pula ya, saya nak padam dah. Okey, melalui kaedah yang betul ataupun media yang betul. Maknanya kita lebih bijak lah setelah mempelajari seni visual. Kita lebih bijak dari aspek psikologi dan juga dari aspek emosi. Ya, seni visual telah membangkitkan atau mempermudahkan kita merasakan sesuatu, dan juga kita dapat menyatakan emosi kita melalui seni visual juga. Ya, kita salurkan emosi menggunakan media yang betul. Okey, peranan yang ketiga pula, saya padam. Okey, peranan yang ketiga ialah sensitivity. Sensitivity. Okey, saya gunakan balik hijau tadi tu. Mana hijau? Okey. Melalui pembelajaran tentang seni visual, kita lebih peka. Bukan peka ya, saya ulang lagi perkataan peka. Peka ni apa? Dia lebih mudah atau lebih cepat merasakan sesuatu. Ya, maknanya peka ni cepat merasakan atau cepat bertindak balas. Ya, selain itu kita lebih sedar. Bila kita sensitif melalui seni visual, kita sensitif dengan apa yang berlaku, perasaan yang berlaku, dan kita sensitif juga dengan apa yang ada di sekitar kita. Maksudnya kita peka kepada, selain daripada emosi, kita peka juga dengan keadaan persekitaran kita. Keadaan persekitaran. Keadaan persekitaran kita. Ya, kalau kita nampak dulu-dulu lah, masa kamu muda, macam saya muda pun dulu, kita pergi ke taman-taman macam Taman Bukit Tawau ataupun Balong River ataupun pantai ataupun hutan-hutan simpan ada air terjun. Ya, tetapi kita datang di sana, kita tidak merangsang sensitivity kita. Kita datang bawa muzik yang kuat, bawa gitar, bawa radio yang besar-besar, bising. Kita tidak merasakan betapa indahnya alam, bunyi-bunyian, flora dan fauna yang disediakan Tuhan untuk menghibur diri kita. Jadi kita kurang sensitif pada ketika itu. Jadi setelah kita mempelajari seni visual ini, kita menjadi lebih sensitif. Kita lebih sensitif dengan apa yang berlaku di sekitaran kita. Okey. Jadi seni visual ini telah melatih kita untuk lebih menghayati, ya, menghayati. Lebih menghayati dengan keadaan sekeliling kita. Jadi seni visual ini sangat baik, mempunyai fungsi yang sangat baik. Kalau sebelum ini kita seorang yang kasar, seseorang yang tidak peduli, melalui seni visual kita menjadi peka, ya, menjadi peka ataupun sensitif dengan apa yang berlaku di sekeliling kita.
perasaan orang, ya, apa perasaan orang di sekeliling kita, keadaan persekitaran kita, ya, keadaan persekitaran kita. Kita lebih menghayati keadaan. Mana kita lebih bijak lah, kita lebih bijak mengadaptasi persekitaran kita. Kita bukan lagi seseorang yang sombong, seseorang yang tidak peduli, tapi kita lebih sensitif dengan keadaan apa yang berlaku di sekitar kita. Seterusnya, kesan psikologi yang seterusnya, yang keempat, yang terakhir, yaitu daripada ekspresi kita. Ekspresi, ya, ekspresi kita, ya, ekspresi bermakna apabila kita mempelajari seni visual, kita akan lebih bijak apa tuh? Mengekspres atau menyatakan perasaan kita, menyatakan perasaan, idea, ya, dan pandangan kita lah, idea, pandangan kita. Jadi kita bukan lagi seseorang yang diam dan menerima saja, tapi kita menjadi seseorang yang berupaya mengekspres apa yang kita rasa, apa yang kita rasa, apa idea kita, ya, apa pandangan kita, ya. Dan selain daripada bijak mengekspreskan gitu semua, kita juga bijak memilih media, bijak memilih media yang sesuai. Media, ya, media, ya, ataupun media ni seperti wacana, ataupun pentas, ataupun ruangan, ataupun kaedah, ya, kaedah yang sesuai untuk menyatakan, untuk mengekspres, untuk menyatakan idea kita, idea ataupun kita punya emosi kita tadi tu. Jadi itulah kebaikan seni visual terhadap kita punya diri kita, terhadap ya, sebentar, terhadap diri kita yang sangat-sangat baik, dan kita dapat menyatakan dengan baik. Dan bagaimana menghafal? Saya tunjukkan cara menghafal peranan tadi itu, ya. Saya gunakan warna yang lain, warna oranye. Peranan psikologi, peranan seni visual dari aspek psikologi. Ya, ingat balik apa 4 perkara tu? Senang saja mau ingat, sangat senang untuk mengingat, ya. Yang pertama, dia punya singkatan dia ialah KESE. Kalau orang Bugis sebut KESE, KESE, ataupun dalam sebutan biasa KESE, ya. Saya tuliskan di sini, KESE. KESE. Apa KESE tu? Ada orang panggil KESE. Terpulanglah, ya. Ikutlah. KESE itu ialah creativity. Creativity ini emosi, ini sensitivity, dan ini ekspresi. Jadi seni visual ini sangat-sangat penting dan mempunyai peranannya terhadap diri kita, terhadap orang lain, ya. Jadi seni visual ada peranan dari aspek psikologi, ya, yaitu KESE. Ingat perkataan ini, KESE, KESE.
kreativiti, emosi, sensitivity dan ekspresi. Okey, setelah kita ingat kata poin dia untuk mengingat peranan peranan psikologi ini, kita lihat pula kata kunci untuk keempat-empat ini. Kreativiti ialah idea baru. Iya, idea baru. Apa maksud emosi di sini? Ya, apa maksudnya di sini? Emosi. Kita lupa yang senang ingat sikit. Sensitivity. Dia punya kata kunci ialah peka. Ya, peka ataupun cepat merasakan sesuatu. Ekspresi apa? Penyataan ataupun luahan. Ya, luahan di sini. Luahan dengan media yang betul. Jadi yang terakhir dari emosi pula. Emosi apa? Apa kata kunci untuk emosi? Okey. Cepat merasakan dan cepat merasakan sesuatu, kemudian membangkitkan perasaan, dan juga kita dapat menyatakan emosi, salurkan emosi kita dengan betul. Salurkan dengan betul dengan betul. Itulah pemulanya, mudah untuk mengingat apakah peranan psikologi seni visual, apakah peranan seni visual dalam aspek psikologi. Ingat dia punya kata kunci kese. Okey, mudah kan? Okey, kita sambung sebentar lagi berkaitan pula dengan apakah peranan seni visual dari aspek sosiologi. Okey, sebentar, saya rest sekejap.